Presiden Parti Solidariti Tanah Airku, Datuk Dr. Jeffrey Ketingan mengesahkan peletakan jawatan sebagai Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya. Jeffrey yang baru dilantik sebagai Timbalan Ketua Menteri Sabah 2 berkata surat peletakan jawatan itu sudah diserahkan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ya, memang betul. Dan sebab kita tidak boleh pegang dua jawatan. Saya telah menghantar surat kepada Yang Berhormat Perdana Menteri untuk tujuan itulah. Bila hantar itu? Ini hari.